Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kali ini saya tunjukkan bagaimana nak gunakan My Invoice Gateway API ni untuk connect dengan My Invoice API. Okey, basically gateway ni dikira macam jadi perantara lah uh, tanpa kita terus gunakan uh, LH dia tu punya API. Okey, uh, saya tunjukkan macam mana nak run dulu. Uh, Okey, sekarang ni uh, kalau kita saya reload basic kosong lah. So dia ada tiga cara macam mana nak run. Okey. Pertamanya let's say kita buka ke so saya ada tunjuk ada tiga cara ni iaitu gunakan binary, guna docker atau docker compose. Okey secret ni tak apa jangan risau ni in temporary secret nanti saya akan revoke. Okey. So katalah untuk pertama kita nak run guna uh, gunakan binary. Jadi pertama ni kita kena ada kalau tengok kat sini dia ada pertama ni kena adalah binary ni sel tak sebagai server ni atau okey kemudian okey saya boleh rename sebagai my invoice gateway ataupun okey okey so requirement dia adalah env lah kalau tengok dari requirement ni kita boleh tetapkan environment dia apa kemudian client id client secret ni kena ambil daripada my invoice portal lah nah, contohnya kalau kita buka di sini my invoice portal tu kalau kita tekan dekat erp register erp wajib register erp untuk dapatkan client id yang client secret ni lah so ini contoh secret satu dah saya gunakan untuk uh, test video ni lah okey So itu minimum requirement lah. So boleh pergi dekat my tax, pergi dekat my invoice uh, portal, pergi kat taxpayer profile dan klik register ERP ni untuk dapatkan uh, token ni lah ID dengan secret ni. Okay so letakkan di sini. So create satu ENV file. Uh, letakkan di sini. So kalau kita nak guna staging gunakan jadi environment ikut to prod lah. Kalau untuk real life production. Okay, so Redis URL ni adalah optional. Cuma saya galakkan jumpa lah. Ha, so katakanlah kalau tak ada lagi, kalau boleh host lah dekat uh, ha, server sendiri. Contoh macam saya, saya host dekat ha, macam ni. Saya gunakan Docker Run ni untuk Nah, ha, saya gunakan Redis Tag Image untuk host saya punya Redis dekat port 8001. Ha, macam ni. Okay. Eh sorry, 801 dan 6379. 801 ni GUI dia lah. Ha, so port 6379 yang untuk Redis. So redis stack ni dia ada dua dia ada kalau nak gunakan image untuk redis redis je lah ha, kalau nak gunakan GUI dia sekali uh, lagi uh, bagi saya memudahkan lah saya boleh monitor di situ. Okay so once dah running uh, redis tu saya boleh uh, gunakan di sini lah so kalau tak ada redis nak ignore redis uh, tak perlulah so just uncomment ke ataupun tak payah. Okay, so port ni sebab saya nak run dia dekat local port 8801 sebabnya untuk testing lah. Sebab port 3000 dah banyak semua app saya pun port 3000. So saya nak guna run -kan dia dekat 8801. So make sure .env ni sama satu file dengan dia punya binary ni lah. So my invoice gateway. So kita run macam nak run. So dah skip nama app dia lah my invoice gateway tadi. My invoice gateway and then kita run lah. Nampak? Terus dia amplify. So Redis URL is set. Dia cuba connect ke Redis. Kemudian Redis dah successful connected. Dah, dah caching. So dia akan run dekat localhost 8801. So, kalau kita buka dekat 8801 ni, kita akan nampak lah. So, basically, ni placeholder lah. So, basically, yang pentingnya adalah kita nak pergi dekat documentation ni lah. So, klik di sini ataupun directly 8801 slash docs API dan kita akan dapat full documentation on the API lah. So kita nak test. Katalah kita nak test untuk dapatkan get recent document ni. So kita test je. Uh, so kita nampak URL dia lakohoz8801-documents. Basically kita punya server tadi lah. Send. Dan kita akan dapat lah detail dia. Alright. Okay. Jadi katakanlah kalau kita nak test sekali lagi pun kita boleh juga dapatkan code snippet ni. Uh, so katalah kita nak gunakan curl dapatlah ni. So katakanlah kita nak gunakan kita nak gunakan on behalf of other taxpayer. Uh, kita boleh guna sini lah. Uh, contohnya something like that. Kita nampak uh, kur dia berubah. So kalau kita nak dapatkan yang status yang apa. Contohnya status ni um, tak pasti. Status ni dia tunjuk any of valid invalid cancel submitted. Uh, so kita nak kita nak filter yang valid saja. So kita bolehlah buat valid. Uh, sekejap dia suruh ok valid okay macam tu so kita cuba test valid sahaja test payment saya remove dulu sebab saya dah cuba test tanpa basically tak, tak ada perubahan pun setakat ni uh, so yang ni saya, saya ubah uh, so let's say kita dapatkan yang test kita stand basically yang test ni yang valid kosong lah sebab saya create invoice untuk diri saya sendiri je dokumen tu Uh, so, kita boleh dapatkan ni. So, kalau kita guna PHP, let's say uh, boleh dapatkan command untuk PHP macam ni. Uh, kalau gunakan Node.js, boleh gunakan match macam ni lah. So, basically dia ada. So, kalau guna Go, uh, dia ada Go punya instruction lah. So, macam mana? Uh, okay, ni satu. So, katakanlah kalau kita nak submit invoice pula, kan? So, again okay, dia ada detail apa yang perlu ada apa yang tak perlu ada dan juga ada sampel di sini lah so kalau kita tekan test request ni so nampak dah ada item di sini lah so basically ni adalah dummy data yang penting yang kena tukar adalah identification scheme so kalau kita nak guna untuk diri sendiri pastikan IC kalian lah IC sendiri contohnya 9901 dan sebagainya kemudian ni kena tukarlah kepada NRIC untuk um, IC uh, kalau business business lah kalau business registration business tapi kalau untuk business tu make sure dia kena add um, ataupun kena third party kalau nak buat untuk third party make sure uh, dia add di sinilah kena add intermediary bukan account kita account kita ni untuk dapatkan client ID client secret so account satu lagi kita nak buat untuk dia on behalf dia dia kena log in dalam account my invoice my uh, my invoice dia dia kena add intermediary dan maksud masukkan Uh, company kita ataupun di sebagai uh, intermediary dia. Once dia ada tu baru kita boleh buat on behalf dia lah. Kalau tak kita boleh test untuk kita punya personal account dululah. Uh, maknanya kita punya IC ataupun kita punya business. Okay. Uh, um, itulah. Uh, so kita boleh cuba dan kita cuba run sepatutnya. Kalau macam sekarang ni dia akan ada error lah. Tak silap saya. Nampak? Dia akan ada error. Okay. So nampak dia error dia dekat mana? Dekat basically TIN dengan dokumen TIN tak matching. Nah, uh, so basically um saya log in sebab saya tak gunakan taxpayer TIN. So maknanya dia akan cuba log in as individual. So bila saya log in as individual dia tengoklah um saya punya TIN sepatutnya hanya saya punya IC ataupun saya punya company yang saya register kat mytax saja yang boleh. Kalau tak dia akan ada error lah. Ha. Uh, so saya tak letak kat sinilah. Ha uh, so nanti boleh test sendiri. Alright. Um, dan lain-lain ni boleh explore lah ada few more yang tak complete lagi uh, nanti saya yang mana yang, yang uh, kalau kita test ni uh, mana yang biasanya kosong lagi ni saya tak, saya belum siapkan lah tapi dah boleh dah so, ambil invoice dengan uh, submission dengan taxpayer ni dah okey. Uh, maknanya kalau macam kita submit tadi kita dah dapat ID tu kita dah boleh uh, dapat details dan sebagainya lah Okay. Uh, cukup saya tu saya tak nak pergi lebih lanjut mengenai semua API ni. So basically sama macam API LH, uh, my, uh, my invoice LHDN cumanya bezanya adalah uh, dari segi apa yang kita submit. Kalau sana dia submit dia dalam bentuk um, bentuk. Okay contoh lah ni sebabnya uh, saya nak tunjuk dalam bentuk lah. So let's say kita ni directly pergi ke my Uh, my invoice LHDN sebab tu dia verify so let's say saya nak dry run saya nak tengok aja dulu ha, saya saya boleh buat macam ni so saya akan dapat output nah so yang ni yang sebenarnya yang kita submit ke uh, my invoice ha, so boleh gunalah benda ni and untuk apa ni uh, untuk mencuba ha, so kita dapat base64 ni kita boleh decode untuk dapatkan um UBL json kita lah let's see kejap Um. Jadi okay. so, kalau kita guna apa-apa online tu kita boleh dapat details lah ha, Tak lah. tu saya kemudian hari saya akan tunjukkan okay. So tu cara pertama lah kita nak run Saya balik kepada topik kita lah So So katakanlah kalau saya nak close dia punya server So basically kalau tak Siapa yang tak ada guna docker, tak guna docker compose basically boleh run sebagai binary je. Masuk dekat Windows ke Linux machine ke, dapatkan binary ni, create env dan run. Okay. So, katakan kalau ada cara kedua adalah kita gunakan docker. So, docker ni basically yang pertamanya of course requirement ni make sure dah ada docker running. Okay. Redis running dalam kita punya machine. Kemudian, kita nak linkkan redis kita kepada kita punya image tu nanti kepada punya container tu nanti so sebab tu saya create kan network dia dulu untuk my invoice net untuk kita nak skalikan dia kita nak make sure redis tu dengan my invoice gateway ni berada dalam satu network yang sama Okay lepas tu saya assign lah ha, maknanya redis tag ni saya nak pastikan dia masuk dia dia join uh, my network my invoice net ni network Okay, kemudian run command dia lah. Ha, kita boleh sign env di sini lah melalui uh, apa ni CLI. Okay. Melalui env file pun boleh terpulang. Ha, cuma cara ni bagi saya lebih senang lah. So basically client ID, client secret. Kemudian ha, nampak Redis ni adalah server and then mana kita punya tu. So kalau kalian guna Redis slash Redis maknanya kemungkinan besar dia punya parameters, dia punya apa, dia punya Um, container name adalah redis lah. Nah, Tapi saya gunakan redis stack dia redis stack lah. Uh, so redis slash uh, redis ataupun redis stack. Terpulang. Okey kemudian environment saya boleh tetapkan sandbox atau production di sini. Kemudian network saya notify okey saya nak container saya ni my invoice gateway ni run di network my invoice network uh, my invoice dot net my invoice net. Kemudian saya bagi dia nama my invoice gateway. Uh, um, port sama Boleh uh, tinggalkan uh, Boleh guna port 3000 Bergantung pada masing-masing lah Saya just nak gunakan 881 untuk test dia Kemudian uh, Ni tetapan yang lain RM ni katakan Kalau saya tak nak pakai Saya nak dia stop Saya nak remove container tu tu pulang Kemudian Pull always ni sebab saya nak testing Saya nak selalu dapatkan image yang terbaru Kalau nak Kalau tak perlu ignore je lah ha, Kemudian ini docker image Dia lah Faransha slash my invoice gateway ni Okay So let's say kita cuba run benda ni Okay. So basically tadi saya dah stop. So kalau saya refresh balik sepatutnya error lah. Okay. Sekarang saya cuba run melalui uh, docker pula. Okay. And ini dalam keadaan ready stack saya tu dah dah apa dah dah run lah. Okay. Kalau tak ada keadaan error. Okay, nampak tak? Okay, nampak dia tulis localhost 3000 ni kita ignore lah sebab dalam container dia memang run sebagai 3000 tapi kita dah map untuk running dekat mesin kita 8801. So, kita buka URL yang sama lah. So, kita refresh balik. So, sekarang dah running. Ha, ah, tapi ni menggunakan um, docker. Okay. Okay, satu cara yang lain adalah menggunakan docker compose. So, basically docker compose ni. Ah, lebih su, lebih sama cuma dia sekali dah saya dah sekali kan dengan Redis ni contohlah lah uh, so basically image dia ambil daripada saya punya Docker Hub kemudian port tu saya nak expose ke 8801 Kemudian uh, ENV yang sama, uh, environment client ada secret redis cuma port je saya letak kat sini lah. Saya kata kalau saya tak assign, man, uh, saya, saya, saya suruh run dekat 8801 punya port. Kemudian Uh, Redis URL uh, Nampak tak saya guna Redis ni sebab ni nama container saya di sini adalah Redis uh, Bukannya Redis tag saya gunakan uh, Redis biasa bukan Redis tag Sebab usually dalam keadaan macam ni saya tak perlu nak log in ke uh, dia punya UI lah And, okay, so let's say kita nak run, so make sure saya berada dalam apa, dalam container, dalam folder yang betul Docker Compose, okay, okay let's say okay, so, saya dah ada nampak ada Docker Compose dan ENV Kemudian saya run docker compose up. Okey dah kampung. Okey nampak dia dah ready. Nampak dua instance satu ready dengan app kita berjalan. Lah. Alright. So kalau kita refresh balik, so sekarang ni running tapi menggunakan docker compose. Okey. So itu je. Uh, so basically once dah ada ni you boleh continue lah untuk testing. Contohnya katakanlah kita nak sambil invoice tu kan. Uh, make sure you use the right TIN and the right uh, identification number lah. Uh, kemudian kita test lah. So let's say verification dia macam mana. So contohlah katakanlah saya tak paskan. contohnya supplier ni TIN. Saya tertinggal dia. Okay kita send lah. ya, eh. Jang, eh. Uh, pastikan dia okay send. Nampak tak? Dia ada terus ada validation error dekat mana. Ha, ini ni basically bukan mileage dia day. Ni basically ni, saya, ni gateway ni punya validation. So new documents. So basically dia adalah array. So dokumen yang pertama. Bahagian supplier. And team. Rupanya oh rupanya x, y, rupanya. Basically team saya tak bagi. Nampak tak? So at least kita boleh tahu apa tak hilang. Contohnya kan invoice lines ni hilang. So let's say kita hantu balik. So team kita bagi. Cumanya invoice line item. Contoh satu ni kita tertinggal unit price. So kita send lah. So basically nampak dokumen zero invoice line unit price nampak tak ada error. So lebih mudah untuk kita debug kita punya kod lah. Ok itu sahaja. Uh, terima kasih kerana menyokong saya apa ni. Uh, saya punya projek ni dan uh, kalau ada apa-apa pertanyaan ataupun ada masalah menggunakan My Invoice Gateway ataupun My Invoice Library uh, boleh hubungi saya lah. Ok sekian terima kasih.